Hai, Assalamualaikum. Selamat malam. Selamat Hari Sabtu. Okey, bagi korang yang baru saja menonton program Hero Remaja, Prelude Hero Remaja 2021, episod keempat, sebentar tadi, well done, good job because you guys watch it. Dan kepada mereka yang tidak menonton, tak sempat untuk menonton lah pada sebentar tadi, kita baru sahaja reveal 4 orang lagi finalis Hero Remaja 2021 pada kali ini. Okay, so total sekarang dah ada 8 orang yang kita tahu. And pada malam ini kita akan bersama dengan 2 daripada 4 orang kita reveal pada hari ini, which is Akil Taqiyuddin dan juga Afiq Hamidun. Okay, mereka akan masuk ke sini and korang boleh tanyakan apa-apa jenis soalan kepada mereka dan kita akan jot down lah. Okay, dan sementara menunggu orang masuk, so far dah ada 8 orang ya. So bagi saya mereka macam sangat berbeza. Mereka ada package masing-masing dan personality masing-masing. Tapi pada malam ini 4 orang yang saya tonton tadi, bila mereka ditemu ramai oleh Shazabe, kita punya host, mereka mempunyai kisah yang sangat menarik untuk dikongsikan. Semua ada kisah masing-masing. So tak sabar nak dengar apa benda yang mereka nak cakapkan. Ini sekali lagi setelah berkesorangan kerana saya ada teman oleh seorang lagi daripada tim remaja. So kita invite dia masuk. Hello. Hello. This nervous lah. Orang lain lagi kan. Sebenarnya tim remaja ada, bukan seorang je, ada ramai. Tapi muka saya saya kuat. So siapa kat bawah ni, perkenalkan diri sikit. Hello, nama kita Ain. Boleh teruskan sis, boleh teruskan. So hari ni Ain akan tolong saya, Faiz, untuk kita tanyakan soalan daripada follower. So kalau korang ada soalan, korang just click dekat question box tu and Ain akan take down the soalan dan tanyakan kepada Akil dan juga Afiq pada malam ini. Tapi sebelum itu kita tengok sama ada Akil dan Afiq dah ada dalam live kita. Oh, ada seorang dah. Ain, ada orang kata dia dah bosan dengan Ain. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kejap, Akil. Akhir, yeah, cuba turunkan sikit kamera sebab sebab atas kau terlalu banyak sangat dinding. Cuba turunkan sikit. Orang nak tengok muka Akhil ni. Fokuskan. Okay. Ain, ramai yang cakap I'm here for Ain. Banyak peminat you kat sini. Siapa? Kita tak nampak pun. Ain nampak, tengah baca dalam komen ni. Diorang semua lebih menantikan Ain daripada hero kita. Okay. So kita ada bersama dengan Akil Taqiyuddin dekat sebelah Ain. And kita akan invite lagi seorang, which is Afiq Hamidun, ke dalam live ni. Harap-haraplah kita punya live tak lagging sesuatu. Wow. Hai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awak dekat rumah ke kat luar ni? Rumah je bang. Saya rumah. Yes, saya rumah. Macam kat luar, macam kat restoran. Okay, so sebelum kita mulakan, macam tadi saya cakap, korang boleh je tanyakan apa-apa soalan kepada Akil dan juga Afiq, dan kita akan tanyakan kepada mereka lah. So, kalau kita tengok Akil dengan Afiq, dia macam sangat berbeza. Dua-dua mempunyai package yang berbeza, tetapi masing-masing ada kekuatan diri diorang. So sementara kita menunggu soalan daripada diorang masuk, kita akan minta diorang perkenalkan diri. Kita mulakan dengan Akil. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Akil Taqiyuddin, panggil Akil Taqi. Saya berumur 22 tahun dan saya anak bongsu daripada 3 orang adik-beradik. Sama. Sama. Bagi yang lebih sikit. Okay, apa makanan favourite kau? Makanan favourite, saya tak ada memilih. Bab-bab makan makanan ni saya tak suka memilih. Saya bantai semua, saya makan semua. Tapi yang paling favourite lah, yang paling kalau bagi tu, kau tak akan tolak lah. Ayam Kyochon. Uish. Ayam sponsor. Tak ada sponsor tetapi sedap. Sedap. Okay, kita ada dengan Afiq. So Afiq perkenalkan diri. Boleh bang. Assalamualaikum, nama saya Afiq Mami Hamidun. Saya 20 tahun, saya berasal dari PKN dan...
Dan apa tu? KL dia macam lagging malam ni. Tapi Akil pun daripada KL juga kan? Yes. Ada Ceras. Saya duduk di Ceras. Jangan beritahu dia duduk kat mana. Nanti orang kejar kau. KL sahaja. KL. Ya, okay. Sementara menunggu dia. Sebenarnya kita ada banyak soalan yang dah masuk dah. Tapi aku nak tanyakan dulu kepada Akil. Ada yang tanya, ready ke nak popular ni? Ready tak ready tu bagi saya tak fikir sangat pun pasal populariti. Of course kita ada fikir, tapi benda tu saya tak buatkan sebagai main focus saya. Tapi orang akan kenal kau lah. So kau dah ready ke untuk orang kenal kau? Nak tak nak kena ready. We have to. I have to ready, yes. Kalau bila dah start terima banyak mungkin kecaman kat komen ataupun di air tak sama seperti kita kan? So macam mana tu Akhil? Bagi saya macam kita pun memang tak boleh nak puaskan hati semua orang kan. So ada yang support, ada yang maybe kurang support. So tak apalah, kita just buat apa yang terbaik untuk diri kita sendiri. Tak, dia punya jawapan tu macam pencetus rumah. Alhamdulillah. Ayat dia macam susah. Ayat dia macam tersusun, bukan susah. Ayat dia macam tersusun sangat. Okay, sementara kita tunggu macam, kita tunggukan Afiq. Aini mungkin boleh bacakan beberapa komen awal first impression lah bila tengok Akil kat tepi ni. Apa dia? Sorry? Boleh baca komen tak? Ramai cakap Akil macam merkin lah dia kata. Ya ke Akil? Dia macam bagi saya tak ada kot. Ada ke? Sebab tapi ramai juga ada orang yang cakap macam tu. So saya just macam okeylah. Tapi aku rasa Akil dia berlainan lah daripada orang lain. Sebab Akil lain, Merkin pun lain dan Afiq pun lain daripada orang lain. Sebab orang barunya tengok daripada hadapan saja, daripada rupa saja, mungkin tak tengok orang daripada personality. Okay, Afiq, boleh perkenalkan balik tak? Tadi sampai ke kumpul sahaja. Sorry ya, tadi saya kena dramatic entrance, waktu dramatic return balik. So let's do this. Assalamualaikum again. Nama saya Afiq Mami Hamidun. Saya 20 tahun. Saya berasal dari KL dan saya anak kedua dari 4 adik-beradik. And saya punya favorite food macam apa akhirnya soalan tadi. Saya punya favorite food pizza. My favorite food is pizza. And itu je lah. And saya suka tengok anime. Pizza? Pizza bukan Italy. Bukan kau dibesarkan di Amerika Syarikat ke? Tapi what's the difference? I mean, what's the relevance? Tapi relevant dia macam saya suka pizza juga bang. Apa favorite kau? Just normal beef pepperoni. Dia suka yang klasik. Okay, anyway guys. Macam tadi aku cakap, dah ada banyak soalan juga. Tapi kita mulakan daripada soalan yang biasa-biasa saja. Masa dapat tahu first call terpilih untuk hero remaja, apa, di manakah korang dan apakah perasaan korang pada waktu itu? Saya dulu lah. Mula dengan Akil. Okay. Come on, Gil. Let's do this. Waktu tu tengah beratur nak main golf dekat driving game. Wow. Dengan kawan saya. Bukan main-main eh, kita punya hero kali ni Ain. Main golf, main tennis. Tengah beratur. Okay, tengah beratur. Dapat call. So, saya just jawab semua. And rasa terkejut lah. Terkejut. Memang happy gila. Terkejut. And Alhamdulillah. Dapat lah. Masa tu bersama dengan siapa? Dan mungkin Akil ada bagi tahu sesiapa tak? Orang pertama yang Akil bagi tahu. Waktu dapat tu je, waktu on the phone tu je, saya tak duduk sekali dengan dorang pun waktu tu. Memang dorang beratur, saya just pergi jauh sikit lah kan. So waktu tu memang saya sorang-sorang je. Balik je, bagi tahu my parents lah. Apa perasaan parents? Adakah mereka membantah ke? Oh tak. Alhamdulillah lah, my family memang daripada kecil dorang support semua benda yang saya buat. Even bersukan ke, saya pergi ke sana, pergi ke sini, memang diorang akan follow. Macam Afiq pula macam mana? Masa tu Afiq kat mana? Masa dapat call? Saya dalam gym. Wow, memang budu gemar bersukan. Ain. Kita
kena follow orang tau. Kita ni malas bersukan. Oh, Azra. Masa tu saya tengah ada coach masa tu. Coach pun saya pun tengah coaching. Tiba-tiba saya dapat call. Saya pun cakap lah, I have to take this lah. And saya, sekarang tengah gym. Why nak jawab handphone? So, saya pun, sorry bang. Nombor pun saya tak tahu. So, saya gerak ke belakang. Saya jawab handphone. Lepas tu cakap, tanya kamu dapat masuk. Saat kamu adalah finalist Hero Maju 2021. Saya pun macam, alamak, bising lah tempat aku. Tak dengar sangat . Terus so, terima ke? Macam fikir-fikir dulu nak terima tawaran tu ke tak? Tak, saya terus terima. Saya tahu this opportunity macam ni memang susah nak dapat. And bila dah banyak practice for it, dah banyak kerja for it kan. So bila dah dapat opportunity tu, why not just go for it lah kan. Apa nak tunggu-tunggu lagi. So yeah, so that was my call. Yeah. And bezanya mereka berdua ni, I rasa sebab Akil pernah cuba pada tahun Hero Remaja 2020. Kan, pada waktu tu baru berusia 19 tahun. 20 tahun lah. 20. So waktu tu Disember, so still 19. Yeah. Dan Afiq pula ni merupakan percubaan kali pertama untuk masuk Hero Remaja. Dan dapat pula, kan. So nak tanya Akil, apa yang membuatkan ingin cuba kembali? Apa yang membuatkan saya ingin mencuba kembali? Sebab bagi saya, saya minat benda ni kan. And platform Hero Remaja tu sendiri, nama brand Hero Remaja tu sendiri memang ramai orang tahu. So dari situlah saya rasa macam, okay, aku nak masuk. Aku nak jadi someone yang macam terkenal, of course. And also, saya berlakon lah untuk dapatkan job ke, untuk orang lagi kenal, and dari situ dapat luaskan lagi, you know. Tadi aku ingat kau cakap kau tak nak popular, tapi tiba-tiba nak popular pula. So aku tak tahu kau nak ikut aku. Tapi untuk Afiq, apa yang membuatkan, siapa yang support you from behind untuk datang ke audition tu? Sebab tak semua orang ada apa tu orang kata, keyakinan ataupun confidence untuk masuk ke bilik audition. Family. Yes, my family lah. Your mom eh? My entire family lah. Aunties ke, uncle ke, ayah, mak. Dulu beritahu diorang lah macam nak try ke tak? Nak try ke tak benda ni kan? Macam it's a big market juga kan. Competition pun kuat. So, saya pun masa tu confident not that much lah, tapi macam a little push daripada family saya, dan saya macam okay lah, let's just do it. And tapi you now I'm here. Tak masa tu? At first saya tak tahu sangat Hero Remaja ni apa kan. Sebab to be completely honest lah, saya tak tahu sangat Hero Remaja ni apa. Tapi lepas dah ada orang text saya kat audition tu, saya ada research sikit. And one best, it looks fun and a lot of benefit lah yang akan datang for the future, and dapat jumpa orang handsome macam Akil. Dapat kerja dengan Abang Faiz kakak, like that, you know. Kau tak nampak lagi Kak Ain jerit kat kau nanti, baru dia tahu. Okay, Ain, mungkin ada beberapa soalan. Okay, nampak ada banyak soalan juga yang dah muncul. Mungkin Ain boleh tanyakan kat depan. Okay, ada yang cakap kalau nak jadi juara ni, time dah klise. Semua orang nak jadi juara. So, dia kata mungkin, what if kalau you all tersingkir dan apa planning selepas itu? Dah cakap pasal tersingkir dah, takut ya? What if? What if? Secara ringkas lah, Akil macam mana? First saya akan pasrah dan reda lah kalau sampai situ je tempat saya kan. And then and then kita tengok lah rezeki apa yang ada selepas tu. Saya just follow mana rezeki yang ada. Okay, mungkin ada soalan untuk Afiq, Ain? Ada orang tanya tadi, Afiq ada mix ke? Tak ada lah. Memang pure Melayu je.
Cuma macam you cakap lah, you tinggal dekat US eh? Sebelum ni? Yes. Yes. Jadi duduk situ je lah. Ha? Duduk situ je lah. Tak adalah ada mix ke apa. Okay, and Afiq boleh ceritakan sikit pengalaman kat US daripada usia, umur berapa, dari mana? Okay, boleh. First, saya gerak sana umur 8 and first thing yang saya perasan kat sana sejuk. Itu je. First thing saya perasan kat sana sejuk dengan saya nak cakap vibe atau energy kat luar negara ni different sikit daripada Malaysia. I mean both bagus. Saya tak cakap US bagus lah, tapi macam it's just that both ada different experience dengan different, dua-dua unique. So macam yeah. Yeah. Best juga ada sana. Yeah, yeah. Okay, ada juga beberapa soalan yang mungkin boleh jawab secara ringkas je. Dua-dua. Okay, aku mulakan dengan soalan ni. Siapa ex-hero yang mungkin korang suka dan kenapa? Mungkin boleh jadi yang lama dulu macam Kamal Adli. Okay, go first. Mungkin yang baru-baru ni. Okay, Afiq, silakan. Saya cakap. Aku cakap kau dulu. Okay. Boleh. Saya suka Kamal Adli. Kenapa ya? Kamal Adli. Sebab bagi saya, sebab lakonan dia power. Power lakonan dia power, especially part yang bila dia marah ke kan, dapat watak-watak macam tu. Macam Afiq pula. Untuk saya, Jabi last year punya. Kenapa dengan Jabi? Sebab Ain pun suka satu... Jabi juga rasanya kan, Ain? Yeah, member good looking. saya suka Jabi because dia punya style, dengan style dengan flair dia. Macam selepas dia remaja, dia ada post beberapa TikTok. Nampak style outfits dia memang very cool lah. So, that's pretty nice lah. So, yeah. Jadi ke di antara korang berdua yang ada pertalian ataupun keluarga daripada Sarawak? Tak ada. Tak ada ya? Sebab ada yang cuba nak cakap something dalam bahasa Sarawak. So, aku ingatkan mungkin salah seorang ada cakap bahasa Sarawak. Tak ada. Okay, ada Damn. Yang tanya juga Akil, apa produk apa, skincare. Oh, you do the skin dia rasa flawless. Skincare. Saya tak ada jaga-jaga apa-apa. Yes. Ni. Air kosong. Dia bila kau cakap macam tu, orang lagi benci. So better kau share. Betul. Saya just okeylah. Saya mandi pakai sabun buku tu. Apa daripada betul. Dia sabun yang daripada Yes, daripada sabun macam beras punya sabun. So, saya pakai yang tu. Yang mana betul tu? Ini minum kosong banyak. Serius lah bro. Wow, serius lah. Ain nampak ramai yang cakap hi dekat mereka. So, ramai yang macam hi Afiq, hi Akil kan. Pasal ada juga yang cakap muka Akil macam Pak Seo Joon. Betul ke Ain? Kita senyum sikit. You kan suka Pak Seo Joon, sama ke? I tak tahu siapa Pak Seo Joon. Kak, saya suka juga kak. Saya suka juga. You rasa mungkin macam Pak Seo Joon? Tak langsung, jauh sangat. Okay, macam kita tahu Akil dan Afiq dua-dua masuk ke stage 3 di Breakout Audition. Pada waktu tu agak awal juga, rasa bulan Januari kan. Januari tahun ni. So boleh share sikit tak apa perasaan korang bila berjumpa dengan juri dan siapa juri pada waktu tu? Okay, waktu tu memang nervous sangat lah. Dahlah duduk dekat luar tunggu giliran tu kan. Sejuk pula tu, saya menggeletar ni semua ni. Tengah fikir nak buat apa, masuk dalam kejap lagi. Masuk je, Alhamdulillah Datin Fauzia Gaus dengan Abang Norman, diorang memang cheerful lah. Diorang gelak-gelak apa semua. So from there pun dah memang dapat kurangkan sikit saya punya nervous. And apa yang diorang suruh buat, saya buat je lah. Kalau Akil dengan Datin Fauzia Gaus dengan Norman Hakim, Afiq pula macam mana? Saya
experience first tu, masa kat sana, nervous juga. And at first, I'm nervous juga. Tapi, how do you say? Like, you go there nak memang nak buat benda tu kan. So, nervous tak nervous, kena try jadi confident je lah. Apa yang you buat dalam bilik audition tu? Saya... Wait, ni stage berapa? Stage 3 kan? Oh, dengan Aida Aziz, yes. Dia suruh berlakon je. Like, apa-apa je kan. So, saya pun try je lah. Apa kata saya jadi psycho boyfriend. Macam tu. Tu bagi. Psycho boyfriend? Psycho. Yeah. Psycho. Tu bukan. Tu tak payah berlakon kot. Mungkin memang. Ha? Memang mana tahu kan. Mana tahu ada dulu. Ambil. Tak, dia macam kalau berkesan lakonan tu macam bahaya tu rasanya. Kan macam, eh, Afiq. Yeah. Oh, tapi kan Afiq. Just to share with you kan, sebenarnya pada waktu minggu Afiq tu bersama dengan Aaron Aziz, tak ramai orang yang lepas tau stage 3 tu. So kiranya macam you manage to impress him lah dengan Aaron Aziz. Okay, mungkin Ain ada beberapa soalan daripada followers lagi. So banyak sangat soalan, so kena go through. Ada orang tanya Akil, sports or acting? Sorry? Sports or acting? Sukan ke berlakon? Sebab you minat sukan kan? Yeah. Ha. So which one? Kalau sekarang motor berlakon lah. Kalau sekarang. And Akil pemalu ke? Kalau dulu tu lah. Apa kain? Akil pemalu ke? Betul. Sangat-sangat. Saya jenis yang introvert. Tapi kalau dah lama-lama dah kenal, okay. Dia kita betul, interview betul. Kan dia cakap slow je. Kita macam Sorry saya slow ke? Kalau you cakap macam, you cakap slow je, macam you pun malu eh. Allah. Dia macam kena ketepuk belakang badan dia baru dia cakap. Sebab baik bukan aku yang interview waktu tu. Okay, salam. Ada lagi soalan lain? Alamak, tapi macam soalan yang berat banyak jugalah kita nampak dekat sini. Single ke, taken ke, nak jawab ke tak? Apa? Apa dia? Single. Are you single or taken? Akil, you first. Thank you. Dia buat lagging lah. Single. Or it can be complicated as well. Akil dah sebut lah. Oh, dia kata single. Single. Kita dengar dah lah. Korang lagi tengok semua cakap Akil malu. Afiq pula bagaimana? Single atau tidak, saya kalau boleh tak nak confirm because bab-bab macam ni saya jawab professional, okay? I like to keep it private. Thank you very much. Baru sejam keluar TV dah macam tu. Tak ada. Jangan jendu. Tak boleh, Fi. Anyway, kita bukan hanya ada peminat Akil dan Afiq saja, ada juga peminat Ain kat sini. Mana betul peminat you? I kena bawa you setiap minggu masa ni. Tak boleh. Actually, bukan Ain je. Setiap kali I bawa masuk tim remaja, mesti diorang akan meminati orang tu. I rasa kena bawa diorang masuk setiap kali, setiap minggu lepas ni. Okay, anyway, untuk Akil dan juga Afiq, ada yang juga bertanyakan tadi, orang kata bila nak jadi hero remaja ni, your private life dah kira macam hampir 50% dah tiada, kan? It's hard to be private because everything will be seen by others dan juga mungkin di judge juga, kan? Apa tu, antara satu perkara yang selalu orang, bila public figure ni orang kata tengok adalah bukan nak cakap kebaikan dia, tetapi mungkin hati dia yang ikhlas ataupun niat dia yang ikhlas, yang membantu orang ke apa. So, sebagai gelaran hero remaja tu, apa yang korang faham tentang hero remaja tu? Is it just as an actor je? Ataupun mungkin ia lebih daripada tu? Di luar bidang lakonan tu mungkin ada lebih lagi. Seperti kerja-kerja CSR ke, kerja bajikan ke, or sports ke apa ke. So, bagi Akil macam mana? Apa yang korang faham bagi Akil? Bagi saya, untuk menjadi seorang hero remaja tu sebenarnya dia serba boleh. Maksud serba boleh tu daripada segi luaran dan juga dalaman dia tau. Macam abang cakap tadi, berlakon. Tak semestinya dia kena power kat berlakon je.
dia kena jadi power dekat hosting juga. And macam-macam lagi. And selain tu juga, macam mana dia pembawakan diri dia tu dekat orang ramai. Maksudnya, karakteristik dia, hati dia semua tu lah. Yes. Macam Afiq? For Afiq, sama juga dengan apa kita cakap. Kita kena, like, nak jadi seorang hero remaja ni kena fleksibel sikit. Like, tak boleh power acting saja. Kena ada hosting juga, ada fitness juga. And selain daripada itu, kena ada strong mindset lah. Strong mindset dengan disiplin. Sebab rasa Akhil tahu dah. So, but, yeah, so ada benda yang kita, apa nak cakap, kena make sure kita disiplin lah on the task yang akan datang ke apa benda itu lah. Something like that lah. I refer balik kepada episod yang hari ini. Sebenarnya banyak konten-konten yang menarik daripada empat orang hero remaja. Macam Afiq tadi, aku nampak ada gitar kat belakang bilik kau. Ada. Kan? So, kira kau boleh menyanyi semua tu lah. Ataupun main gitar. Bab-bab. Okay, saya kalau bab nyanyi, saya tak bagus sangat. Tapi sewaktu saya buat, saya tak boleh nyanyi muzik. Jadi, saya buat muzik. Kau reti bermain gitar lah. Macam Afiq gitar, ada tak apa-apa instrumen? Macam Afiq apa? Gitar lagi? Saya gitar, piano, cello. Tiga lah. Tiga saja. Cello tu yang ni? Yang besar. Yang duduk tu. Yang besar. Bila belajar main cello tu? Masa kat US. Kat US, masa darjah 5, diorang bagi macam elective lah. Like, orang jadikan music sebagai subjek. So, bila saya masuk, dia cakap boleh pilih violin, viola, cello atau bass. Violin, abang saya main. So, bass besar sangat nak buat rumah. So, saya main cello je lah. Tengah-tengah. Kalau kat US, dia main cello, Aim. Kalau kat Malaysia, kita main kompang je. kalau Akhil ada tak minat dalam bidang music tu? Ataupun Akhil memang straight sports and also acting session? Dulu, waktu kecil-kecil dulu, adalah saja-saja my parents hantar saya pergi belajar main violin. Tapi setakat situ je, tak bertahan lama pun. Sebab waktu tu saya ingat saya malas, saya tak suka, tak minat sangat. Especially kena bangun pagi hari Ahad pergi kelas. Itu je lah. Ayah saya pun, dia drummer, dia main drum. And saya tak, memang kurang minat sikit bab-bab muzik ni. Akhil, ada dua permintaan orang tau. Ada yang minta you rap dan ada yang minta you cakap bahasa Jawa. So, pilih mana satu? Kau orang Jawa ke? Saya Jawa. Saya pilih Jawa. Siapa yang cakap Jawa ke? Siapa cakap Jawa? Akhil. Tadi saya nampak. Tadi ayah saya Jawa. Ada orang cakap sepaya. Afiq nanti cakap Jawa ke? Ayah saya Jawa. Tapi Akhil. Tapi Akhil yang nanti cakap Jawa. Sikit-sikit lah. Kita Jawa, cuba kita nak tengok. Allah. Puas semangat. Alah, tu kita pun tahu. Dah makan kau kan. Puas dah. Itu je yang tahu. Puas dah. Itu je yang saya tahu. Alah. Kalau macam tu, Ain pun tahu cakap Jawa juga macam tu. Tahu. Anyway, tadi dalam klip Akhil, Akhil ada ceritakan tentang pengalaman Akhil yang pernah menyertai sukan rugby sampai ke Hong Kong. Okay. Mungkin Akhil boleh cerita sikit tak pengalaman? Waktu tu saya berumur 17 tahun. Saya dapat mewakili Malaysia lah. Dan saya dapat pergi ke Hong Kong waktu tu untuk tournament sevens. 7-11. Itu ke yang you injured? Itu ke yang you injured? You kada injured kan? Oh, yang itu saya tak injured lagi. Sebab waktu tu okey-okey lagi lah. Badan pun okey-okey lagi. Bila dah habis sekolah, saya pun dah kurang rugby. Badan makin kurus. And then mengada nak main rugby balik. Tu yang mula ada injured sana sini tu. Pada waktu tu Akhil mewakili sekolah ke Hong Kong? Negara? Negara, Malaysia. Yes. Oh, Malaysia. Bawah 15 ke, bawah 17 ke macam tu? Waktu tu bawah
19 ke 19 ke 2, ke 18 macam tu lah. Wow. Kira kau macam ketat masa tu. Kita orang dapat tempat nombor 5 daripada 10 buah negara. Wow, hebatlah tu. Boleh lah, alhamdulillah lah. Okay. Okay, speaking of sports kan, macam Akil lebih kepada rugby. Yes. Macam tadi aku nampak Afiq lebih kepada tenis sebab ayah dia pun seorang coach tenis. So kalau dekat Malaysia ni, selalunya Akil berlatih kat mana? Afiq berlatih kat mana? Saya jujur terus eh. Saya tak nak macam simbang ke apa. Tenis ni saya boleh main and saya main competitively. Saya pernah main nationals. Saya pernah main overseas juga. It's just that there are lagi banyak player yang lagi hebat. Memang lagi hebat lah. Memang saya masih nak training untuk compete dengan diorang. Satu hari lah insyaAllah. Abang saya pun main, saya pun main. So, nak jawab soalan tadi, in Malaysia, I'm getting there. I'm just getting selalu there. Selalu berlatih kat mana, Afiq? Soalnya, either kat Bangi. Bangi. Oh, jauh juga eh. Daripada rumah Bangi. You? Yes. Sebab ayah saya, dia coach juga. Tapi my uncle is also a coach. Antara pertandingan yang Afiq pernah sertai sebelum ni? Kebanyakan masa duduk kat Malaysia, MSWBKL. MSSWBKL. Lepas tu banyak nationals jugalah. Just nationals. Saya pun dah lama tak main tournament sebab COVID kan. So tak ingat sangat lah dia punya tournament name. Ain, I rasa kita boleh jadi lebih fit lah lepas start hero remaja ni sebab masih-masih. Sis, daripada zaman Tom ada pun kita tak kurus-kurus. Tak apa, kita kena ada aim baru, kena ada azam baru kali ni. Okay. Okay, Ain ada berapa soalan untuk Afiq dan Akil? So far, diorang tak ada tanya. Korang tak tanya lagi. Ada komen-komen diorang? Diorang macam malu juga. Macam malu macam Akil. Bukan. Ramai payung Jawa ajak. Tapi Afiq. Tadi dia kata Afiq boleh cakap Jawa eh? Afiq belum cakap lagi. Apa? Dia kat sini. Ramai petik nama. Ini sudah cakap Jawa. Boleh ke? Lawan. Okey. You boleh cakap ke? Ayah dia ajar sikit-sikit lah. Ajar sikit-sikit. Macam kalau atuk datang duduk rumah ke apa, kita cakap Jawa sikit kan. Macam mangan, adem. Adem sejuk. Tapi kan panas. Sejuk pula hari ni. Sejuk. Sejuk. Atau saya tak suka aircon. Itu je. Jawa ni you jauh kat mana? Dari mana? Jauh dari mana? Johor ke? Selangor ke? Selangor. Okay, ada yang bertanyakan tentang korang punya pelajaran. So kita tahu macam Afiq belajar dalam bidang sports recreational kan? Yes. Kenapa tu? Adalah kawan tengah komen tu. Kawan saya daripada US, dia komen. Mana? Siapa? Nama dia Giselle Sanchez. Oh, I miss you after interview. Alamak. Okay lah, kita pun dah screenshot. Okay. Oh, macam itu. Aduh. Nanti lepas tu kita search. Sebab tadi dia kata complicated. So macam, okay, kita search lah. Pak Salim. Dia kat US, so saya tak tahu macam mana. How does that work kan? Ya bukan dia lah. So, relationships can work in any way sekarang, Afiq. LDR. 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 Okay, anyway, macam kita tahu, Akil mengambil sports recreational di UiTM, kan? Betul. Afiq pula mengambil aviation, right? Di UNIKL. UNIKL, UNIKL. Okay, apa yang membuatkan korang masing-masing memilih jurusan tersebut?
Macam Akil senang aku nak tahu kot sebab dia memang suka sports. Yes, memang saya nak cakap benda tu pun sebenarnya. Sebab saya memang bersukan daripada kecil kan. So, tak. Kiranya bila kau ambil sports track tu, apa apa sebenarnya dalam otak kau, apa cerita-cerita kau buat? Jadi... Tak jadi lain, sis. Dia sebenarnya macam... untuk jadi fizio, untuk jadi fiziologi macam tu kan. Akhir-akhir lah. Kejap, you ada cerita dengan kita. Sebelum ni you nak jadi lain. You tak cerita kat sini. Yang first saya nak jadi steward lah. Dia tak cerita. Pemuka ada. First kali saya nak jadi steward. Okay, Datuk Afiq boleh bawa kapal terbang. Boleh jadi steward. Kerja bawa aku, Gil. Kerja bawa aku. Tak ada. So, Afiq, Afiq masih belajar lagi? Ya, macam mana? Macam mana? Susah tak aviation tu? Sebab rasa macam dengar macam susah je. Kalau ada passion, dia tak susah sangat. Macam as long interest ada tu, memang ada interest nak study. So, dia tak bosan sangat. So, yeah. Just keep going lah. Banyak betul benda yang kau buat kan. Kau nak jadi aviation, lepas tu kau main tenis. Tadi beratur kat padang golf. Tu okey. Macam banyak sangat benda. Mungkin Afiq orang yang jenis tak boleh duduk diam ke, ataupun memang kena setiap hari kena buat something. Saya jenis yang suka try benda-benda baru. Itu je. Saya suka experience benda-benda baru. So yeah. Tapi, ada yang bertanya Afiq, dia kata I really like Afiq's accent. So accent ataupun slang tu datang daripada masa kat US ke? Betul. First awal-awal masa sampai, accent Afiq pun macam English Malay lah. Jauh. Yeah, English Malay lah. Macam contoh kalau ada cikgu cakap, "Hi Afiq, can you raise your hand?" Okay je. Tentu lah. Okay je lah, apalah, something lah. Ada LA kat belakang macam lah. Masa sampai-sampai lah. Lepas tu over time, tengok cara kawan cakap, tengok cara apa cikgu cakap kan. Dia macam ni lah, dia adapt, saya adapt sikit. Tukar-tukar sikit lah. Tapi sekarang nak hilang susah. Oh, sekarang dah Melayu balik lah. Sekarang saya boleh sekarang saya dah balance. Saya boleh cakap tu, saya boleh cakap Malay English. Macam sungguh. You nak sesuaikan diri waktu tu. Sebab waktu tu you dah agak besar, dah 8 tahun. You dah ada kawan kan. So you kena pergi sana. So macam mana you nak sesuaikan diri di sana? Ambil masa tak? Ambil masa juga. Because kat sana kalau tak pandai cakap English sangat, pelik kak kan. Dan orang macam confused sikit lah. So kena, untuk saya, cara saya buat masa dekat sana, saya mix around dengan yang bukan orang US je lah. Ada yang Cina, ada yang Mexican, ada yang macam Indian. Indian lah. Saya lupa. Ramai lah berbagai jenis latar belakang kat situ. Sekolah dia international. Ain, kalau you scroll diorang punya IG dua-dua ni, orang okay je nak tunjuk apps tau. Afiq yes tu. Akhir kita tak perasan. Akhir pun sama tau. Afiq banyak apa? Sebenarnya. Yes, Afiq banyak. Afiq kita tak dua. Dua-dua okay nak tunjuk apps. You nak diorang tunjukkan sekarang je. Tak tengok. Tak, terus dia macam rating naik nanti kan. Terus followers naik. Anyway, apa rahsia korang nak mendapatkan apps tu? Sebab aku tahu bukan senang. Aku tengah mencuba sekarang masa PKP. Tak senang, tak keluar-keluar lagi. So apa rahsia dia kalau orang nak ada apps? Akil jawab dulu. Sebab badan dia lagi ngam. Sebenarnya lah, untuk saya benda tu datang sendiri. Wow. Ui, what? Nah. Dia macam kurniakan Tuhan. Sebab saya kalau nak workout kan, untuk yang empat perut ni, saya memang paling malas. Saya memang tak suka. Sebab sakit. Memang sakit-sakit sangat kan. Betul. Tapi one day tu macam sikit-sikit-sikit.
ada. Eh, ada. Ha, macam tu lah. Oh, dia macam sekejap dia ada-ada kan. Ah, dia sikit-sikit ke sikit. Kalau macam Afiq pula memang training gila-gila babi ke untuk dapatkan apps macam ni? Saya rasa saya ada like ni by genetics dulu, tapi dia tak terlalu refine lah, macam nampak kurus lah kan. So betul cakap abang, saya training sikit-sikit. Contoh sama macam Akil, buat-buat tak nak buat. Lepas tu overtime macam muncul lah. Tapi situ je. Jaga makan. Apa yang? Makanan. Tak jaga. Langsung makan je sebab nak kita nak berat badan naik kan dalam masa yang sama kita workout. So makan saja langsung. Yang kita tahulah macam kalau Iqmal Amri dulu, yang hero yang dulu, dia akan makan daging saja. Dia tak akan ambil karbo. Itu untuk dia dia bina abs dia tu. Oh. So you memang dia memang anugerah lah sis. Mujizat. Tak ada dahada macam tu. Jawapan yang rich kan. Nasi kandar nombor satu. Nasi saya tu. Tak, jawapan-jawapan diorang ni sangat membencikan sebenarnya. Okay. Allah. Alright, sebelum aku bertambah lebih macam nyampah dengan jawapan diorang. Okay, ada yang bertanyakan mungkin apa first impression korang setelah mengetahui each other masuk hero remaja. Masa first time jumpa dulu. Fake, I want to know. Huh? Oh. What's your first impression of Akil? Oh, silent. Oh, yeah. Yeah, saya masa first time jumpa tu yang kalau saya tak buat bising memang bukan saya lah. So, saya macam try jadi friendly dengan semua orang. Betul tak Akil? sangat. saya memang friendly sangat dengan semua orang. So, saya try lah buat kawan dengan everybody. Lepas tu saya daripada situ saya slit-slit lah, saya observe orang tu. Macam, oh dia macam ni, oh dia macam tu, oh member ni, oh member tu. Tapi macam dengan Akil dia cool je. Dia macam steady je lain dia. Kalau macam, apa tu? Akil kepada Afiq pun macam ni? Macam yang Afiq cakap tadi kan, saya jenis silent tu kan. So sebenarnya dalam masa yang sama saya observe orang dulu. Sebab since kita orang pun baru kenal kan, so saya observe dulu, tengok dia ni, oh hyper dia ni. Tapi dalam sama dia friendly, which is okay lah, which is good lah. But it's too bad that kita tak boleh berjumpa lebih banyak, lebih kerap daripada yang kita nak kan, sebab pandemic. Sebab aku rasa korang pun pernah berjumpa beberapa kali saja, but you guys are quite okay on online. Maksudnya dari segi communication online tu okay je. Cuma dia tak berjumpa tu macam susah lah kan, yeah. Because it's easier to get more closer ataupun lebih dekat dengan each other bila berjumpa. Betul. Tu alright, aku nak bagi korang satu apa tu peluang untuk bertanya soalan kepada each other, apa-apa je soalan, and korang kena jawab dengan jujur baik. Okay. Dia minum air pun minum air kosong. Kita tak boleh minum air manis. Saya minum Vitagen. Dah ambil lah Vitagen. Alright, mungkin Akil ada soalan untuk Afiq dulu. Soalan saya sebenarnya yang pasal impression tu tadi. Tanya lah soalan lain. Next. Dah tanya. Okay. Anything. Kau nak tanya pasal yang gadis daripada US tadi pun boleh. No. Nak ke Fik? Afiq? Jangan. Tak. Kesian member. Tak. Dia tak faham. Kita cakap bahasa Melayu kan? Okay lah. Afiq, apa perasaan kau bila nama kita di-announce malam ni? Itu soalan aku. Tanyalah soalan panas sikit.
Selamat saya. Ya. Kau boleh tanya soalan yang panas tau tak sekarang ni? Kau tanya aku dulu. Aduh, okay. Soalan-soalan panas. Ya. But not too panas. Akil, apa benda yang kau buat masa zaman sekolah ke atau sebelum ni ke yang sangat memalukan? Nice. Ambil go. Let's go. Memalukan eh? Macam kau langgar tiang ke? Ni ke? Tak nak. Tak nak jawab langgar tiang. Nak letak tu saya punya tadi tak apa. It's okay. Oh, memalukan. Dulu saya selalu juga tau. Macam tersalah lambai orang. Macam saya di sini kan. Oh. Ada orang depan and then ada orang lagi depan. Orang depan sekali tu dia lambai. So saya ingat dia lambai kat saya. Saya pun macam tu. Sekali dia pergi like salah orang, memang bukan lambai kat saya pun. And saya kena benda tu banyak kali juga waktu sekolah menengah dulu. Tak apa, aku selalu buat benda tu sampai sekarang pun aku buat benda tu juga. Itu terlalu friendly. Itu terlalu friendly. Secara pemalu tapi friendly. Kan? Malu ya. Okay, Akil kepada Afiq. Aku rasa macam korang macam reserve sangat malam ni. Dia kena... Yeah. Jangan-jangan reserve sangat. Sebab orang nak tengok. Saya open book. Oh, you really? Okay, Afiq, no, you so ready? Okay, come on, let's go. Mari. Baik-baik, Akil. Pernah tak something yang macam benda paling like debar lah kita dengar soalan ni. Yang menyeramkan yang kau pernah hadap. Menyeramkan. Yes. Scary lah. Yeah. Oh, kalau kat US mungkin boleh berjumpa dengan vampire. Hantu ya. Oh, different breed. Two different breed. Benda yang paling takut. Okay lah. Saya rasa ni boleh cakap masa US kot. Boleh. Jangan marah ya. Jangan marah. Masa kat US, saya ada keluar sekali dengan kawan-kawan. And kita dalam umur 12 tu. Kita keluar sekali malam. Pukul 12 malam. 12 malam, kita masuk hutan. Masuk hutan, pakai baju hitam, macam flashlight semua kan. Lepas tu, kita hilang arah balik. So kita hilang arah balik. And like, sekarang masa tu pun dalam pukul 2 pagi macam tu. And kita pun tiga budak umur 12 tahun. Kita tahu apa kan. So nak masa balik tu, masa tu lah yang kita macam alamak, yo, this is serious bro, this is bad. Something like that lah. So anything can happen kan. So masa tu lah yang paling seram lah. Dengar je macam rasa saya nak tengok Netflix Fear Street pula. Hey, let's go. Okay, let's go. Bayang lah cakap. Kan macam boleh terbayang kan. Okay, anyway, aku nak tanyakan, ada satu soalan daripada followers dia tanyakan. Macam last week, kita ada tanyakan soalan yang sama juga kepada Miro dan Amir. Apa challenge yang mereka nak sangat hadapi pada hero remaja kali ini. Mungkin korang sendiri ada challenge yang korang nak sangat tak untuk buat? Physical challenge. Physical challenge? Sebab kau nak menang lah. Ya. Yeah. Itu confident dia ada sikit lebih sikit lah kat situ kan, confident. Masculinity. Kan? Kalau tak confident, you paling takut, you takut challenge apa? IQ challenge. So IQ kan semua random. Macam itu boleh tahu like, jauh lagi. Soalan IQ tak tahu. Itu memang seram sikit. Tak, kalau contohnya kalau physical challenge, what kind of physical challenge yang korang nak? Mungkin kena panjat pokok ke, ataupun skydiving ke,
Skydiving. Teringin. Teringin sangat. Teringin tu. Skydiving. Okay. Teringin sangat nak try. Nak lompat daripada okay, plane yang sedap. Kita bawa berapa lain macam ni. Let's go. Let's go. Boleh je bang. Ada je. Malaysia ada ya? Ada. Ada. KL Tower. Saya pernah tahu kat KL Tower. Ha, Mira Filzah ke apa pernah buat? Ada, pernah buat. Ah, Mira Filzah pernah buat skydiving. Okay, nanti aku tanyakan kat Mira Filzah kat mana dia buat. Okay, anyway, kalau kita ada beberapa minit lagi bersama dengan Afiq dan Akil, kalau korang nak tanyakan soalan kepada mereka, korang boleh just tanyakan. Aku nak bacakan a few soalan, there are a few comment kat sini. Afiq ada girlfriend ke tak, dia tak nak jawab guys. Cream colour tu macam murky. Oh, okay, dah banyak dah cakap tadi. Tak apalah, mungkin kita, dia macam, kita ada masih panjang lagi bersama dengan mereka ni Ain. So mungkin dalam masa tu ada perubahan yang diorang nampak dari segi personality, daripada luaran ke apa kan. Tapi sekarang aku nampak kau macam Korean je. Pak Siu je. Pak Siu je. Aku tahu siapa Pak Siu Jun. Tapi aku nampak dia macam tambah-tambah lagi dengan dia background tu. Macam background dia tu macam tadi ingatkan itu macam ukiran. Kalau Korean kan dia ukiran-ukiran kayu tu kan. Dia punya, dia punya font. Oh, dia ada dia punya pas kat belakang. Yes. That's good. Okay, kita ada beberapa minit lagi bersama mereka. Tapi aku nak tanyakan kepada korang. Orang kata hero ni is bukan hero remaja lah. Maksudnya hero in general tu adalah satu gelaran yang mungkin semua lelaki nak. Kalau kita sebagai ayah, kita nak anak kita rasa kita macam hero. Kita sebagai abang, kita nak adik kita rasa kita macam hero. So, in your own opinion, who's your hero in your life? Dan kenapa? Saya dulu eh. My hero, of course, ayah saya. Ayah saya. Kenapa? sebab yang saya perasan apa-apa pun yang saya buat memang dia support je. Dia support je saya daripada kecil sampai sekarang, even masuk hero ni pun bersukan sebelum ni. And dia punya karakteristik, personality dia, dia ketara tau dengan saya sebenarnya. Kalau saya ni introvert, dia sebenarnya extrovert. Pandai berborak, suka berborak. Dan sikit sebanyak saya pun cuba jugalah untuk jadi macam tu. Macam Afiq pula, adakah juga ayah? Ya, ayah juga. Because tanpa ayah saya, saya takkan ada apa yang saya ada sekarang. Ya, skill-skill yang saya ada. Macam dia paksa saya main music, dia paksa swimming, dia paksa tennis. Semua dia paksa. Tapi over time, paksaan tu jadi interest. Ya, self-interest lah. So saya dapat saya punya multiple colours daripada ayah saya. And tu pun saya tak tahu lagi apa ayah saya boleh buat. Yang benda yang dia dah buat tu, tu saya nampak. Yang saya tak nampak dia buat lagi macam bab kerja ke, bab apa. That one very interesting lah. So one day memang saya aspire nak jadi macam ayah saya. Tak, dia macam jawapan dia macam jawapan lain dia lain. Saya sangat formal. Macam ayah saya. Okay. Anyway, ada yang bertanya ke Afiq. Siapa bahasa Afiq? Mungkin ni kawan kau ke Afiq. Nabil. So okay, Nabil lah best friend kan. Okay, saya ada banyak best friend juga. Okay, jawapan selamat kan. Jawapan selamat. Saya ada banyak best friend. Kalau macam best friend uni, best friend sekolah, best friend di rumah, macam tu lah. So nak cakap, nak namakan orang takut nanti ada orang terasa. So ada juga, nampak tengok dia gelap. Geramnya tu. Ada yang tanyakan ke Afiq juga. Afiq, mana dapat light kat belakang tu? Orang kata cantik. Yang purple ke yang putih? Macam purple lah. Purple beli kat kedai. Tu lampu eh. Purple. Then, macam mana? Lampu LED je. Lampu LED je. So boleh beli mana-mana online lah. So Shopee pun ada. So kira macam kau susun dia jadi macam tu lah. Susun ya. Dah tampal lagi kat dinding. Boleh tua ke? Shopee. Tak. Aku tak. Alamak.
aku tahu lah kau pakai baju oranye, tapi janganlah Shopee. Ini merah. Okay, anyway, sebelum kita beralih ke soalan terakhir, aku nak mungkin korang boleh cakapkan apa-apa wish ataupun harap sesiapa menyokong korang sepanjang hero remaja ni, apa-apa yang korang nak wish lah kepada mereka yang menonton dan juga fans yang akan ada juga. Okay, saya so just nak cakap thank you so much to semua yang support saya selama ni, and sampailah saya dah di-announcekan sebagai finalist hero remaja. And harap you guys terus untuk support saya in the future sampai final, insyaAllah. Dan seterus-terusnya career saya di masa yang akan datang lah. Chopin macam ada hati sangat. Kain takut. Macam I macam pelik. I tengah interview hero remaja ke artis mana ni. Terjatuh handphone kita, nampak tak? Okay, Afiq pula. Okay, first saya nak mengucapkan terima kasih kepada tim Hero Remaja dan Majalah Remaja for memberikan saya opportunity macam ni yang tak memang susah nak dapat. And also saya nak cakap terima kasih kepada sokongan yang saya dapat saya daripada family saya. Semua support with apa yang saya nak buat. Ayah, mak, cousins, uncle, aunties. Lepas tu saya pun nak cakap mengucapkan terima kasih kepada my boys, my best friends kan, my member yang memang support all the way. Saya tengah sebut nama dia orang tu. Lepas tu last kali just overall thank you so much lah, dan saya harap pada fans-fans si remaja ni boleh support saya dengan, tapi jangan support saya saja, support everybody. So fair game kan, fair game, tapi kalau boleh support saya lagi banyak. So yeah, saya rasa itu je lah. Thank you so much for this opportunity. And I'm sure we'll be seeing more of you guys after this. Once kita boleh berjumpa, kita boleh buat live bersama-sama in one room, that would be great kan. Yeah. The interaction tu takkan macam lagging ke apa semua tu. So yeah, I can't wait for that day to come. Tapi daripada side kami, remaja, kita pun mengucapkan tahniah juga kepada korang sebab terpilih sebagai Top Tel Finance Hero Remaja pada kali ini. And I'm sure that you'll do great after this. Tak kisahlah dalam challenges hero remaja saja ataupun di untuk career selepas habis pertandingan. Because aku tahu korang berdua ni especially, korang ada that fighting spirit yang macam, ya, bukan biasa-biasa je lah fighting spirit dia. Kalau tak ada lah M sampai 6 kan, Ain? So macam, yeah, I think mereka ni macam orang yang kalau diorang nak buat something, diorang akan give their all lah. So I can't wait for to see that to happen in Hero Remaja after this. I mean. And having said that, thank you so much guys for being with us pada malam ini. Pada Akhil bersama dengan Thank Afiq. You so much for your time. Ya, yeah, so thank you juga kepada Ain sebab sudi teman Ain pada malam ini. Thank you to everyone yang menonton. Tengok, dia macam formal. Eh, lepas ni kan kalau aku jumpa kau kan, aku macam kena gerakkan kau. Okay, macam have fun je, playful je. Untuk korang yang tertanya mana lagi dua orang yang terpilih pada malam ini, sebenarnya kita akan buat live, another live session bersama mereka, Aryan, Aim dan juga Alif Haikal ataupun Haikal pada hari Rabu hadapan pukul 8:30 malam, hanya juga di Majalah Remaja lah. So nanti kita akan update korang bila diorang punya timing semua tu. But for now, thank you so much guys for being with us. And thank you so much, Abang Faiz. Kain. Sebelum pergi, since korang ni aktif bersukan, aku nak korang bagi ucapan sikit kepada atlet Malaysia di Olympic. Oh, that's good. That's really good. Let's do it. Okay, you first. All the best. Kau ni. Serious? Oh my god. Tak lucky. No, because memang wakil negara kan, wakil negara kita sendiri, okay. Malaysia. Repeat balik tip tu. All the best untuk semua atlet negara kita yang wakil untuk Olympics. And saya percaya dorang semua pun of course nak bagi yang terbaik untuk negara sendiri, untuk diri sendiri, and of course untuk dapat gold medal. And insyaAllah lah, saya pun doakan agar semua atlet Malaysia dapat
untuk meraih kejayaan dan kemenangan. Wow. Afiq pula. Okay lah, cakap semua lah. Tapi saya akan cakap dalam bahasa Inggeris lah. Okay. To all the Olympians of Malaysia, first of all, from Hero Remaja, we would like to wish you good luck to all the athletes who are representing Malaysia today and to this year's Olympics. Do your best, make us proud, and Malaysia boleh. And since korang kat Japan, gambar teh. And so yeah, I'll see you guys. See you guys one day. Those Olympians too. Can best juga jumpa orang tu. Okay, anyway, thank you so much again to Akil and juga Afiq. Thank you, Kain. Take care, stay safe. Thank you, Sisi juga. Bye. Salam. Sayonara. Thank you juga kepada Ain. Okay guys, so that's Akil Takyudin dan juga Afiq Hamidun untuk Top 12 Hero Remaja 2021. So again, aku mewakili Remaja dan juga tim production yang mengucapkan terima kasih kerana menonton episod keempat Predict Hero Remaja 2021, di mana kita dah reveal empat lagi hero remaja, finalist hero remaja. Dan jangan lupa untuk saksikan live kita bersama dua lagi finalist pada malam ini. Bukan malam ini, finalist yang terpilih pada malam ini iaitu Haikal dan juga Aryan pada hari Rabu minggu hadapan di Macam Remaja pada jam 8.30 malam. Again, kalau korang terlepas untuk menonton Prelude Hero Remaja pada malam ini, korang boleh menonton secara ulangannya pada hari esok pukul 12.30 hari di saluran Astroria. So give them a lot of love and support. Korang like banyak-banyak, komen banyak-banyak dalam posting Majalah Remaja dan juga posting setiap hero yang terpilih pada kali ini. Dan kalau korang ingin menonton video penuh temuramah kami bersama Afiq, Akil, Aryan dan juga siapa tadi? Haikal. Korang boleh menontonnya di YouTube Majalah Remaja. Kita dah uploadkan semuanya. So korang boleh komen di sana banyak-banyak. Alright, thank you so much guys for watching and stay safe. Assalamualaikum.